This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udantani, Northeastern Thailand, for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. <laughs> Talen, siaran bahasa Malaysia dipanjarkan dari Bangkok dan dirilikan melalui transmitter di Bandung, Udaun Timur Laut, Talen. Siaran ini ditujukan kepada pendengar-pendengar di Asia dan Pasifik, Timur Tengah dan Afrika, Eropah dan Amerika dan di mana saja yang dapat diterima. Seterusnya, ikutilah siaran berita. Assalamualaikum, anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar, awal minggu, Seta Thuy Perdana Menteri dan Menteri Keawangan, mempengurusi dalam menyambut pelancong Cina dari penerbangan XJ761 Air Asia. Selepas kerajaan mengumumkan pengecualian visa, ini adalah pentanda yang baik dalam mengalu-alukan pelancong Cina, yakin akan merangsang ekonomi kerajaan mementingkan keselamatan pelancong sejak dari tiba di Thailand mesti selamat dan mengagumkan. Terdapat banyak tempahan pelancongan di Thailand termasuk mengikuti laman web berharap dapat menggalakkan pelancong di Thailand bukan sahaja di bandar utama. Tetapi kawinar pelancongan telah membenarkan pelancong Cina ke bandar skandar juga, menggalakkan mereka tinggal di Thailand lebih lama termasuk memudahkan pusat pemeriksaan, imigresen dan pengambilan bagasi mudah dan cepat. Pada masa hadapan akan terdapat lebih banyak rangsangan ekonomi melalui dasar kerajaan. Perdana Menteri dan eksekutif pelbagai agensi bersama-sama memberi kalungan bunga dan seluar corak gajah sebagai cenderahati kepada pelancong dari penerbangan XJ 761. Berserta dengan perkataan sambutan, bermaksud Cina, Thailand, satu keluarga amazing Thailand. Perdana Menteri mengalu-alukan kedatangan mereka, cipta kemesraan dan kesan yang hebat kepada pelancong. TAT telah menganjurkan majlis mengalu-alukan kedatangan pelancong dari China dan Kazakhstan dengan tarian boneka dan gendang panjang di empat lapangan terbang penting, termasuk lapangan terbang Suanapum, lapangan terbang Don Mueang, lapangan terbang Chiang Mai dan lapangan terbang Phuket. TAT menjangkakan bahawa langkah pengecualian visa akan dapat merangsang pasaran pelancongan China dalam tempoh lima bulan untuk membolehkan kira-kira 2.888.500 orang pelancong memasuk Thailand. Menjana pendapatan sebanyak 140.313 juta baht, manakala pelancong Kazakhstan semasa tempoh lima bulan terdapat kira-kira 129.485 orang, menjana pendapatan 7.930 juta baht. Kerajaan percaya bahawa langkah sedemikian akan membantu mengurangkan sekatan perjalanan untuk pelancong baik dari segi masa maupun perbelanjaan mengesan kepada pelancong membuat keputusan untuk melancong ke talan dengan lebih mudah terutamanya kumpulan keluarga kumpulan pelancongan dan insentif Selain dari itu, masa untuk melaksanakan langkah-langkah dianggap sebagai masa yang sesuai. Meliputi tempoh Golden Week, pelancong Cina suka melancong secara berterusan sehingga cuti tahun baru. Seterusnya akan membantu mendorong ke arah matlamat keseluruhan industri pelancongan yang ditetapkan untuk tahun 2023 bilangan pelancong asing 25 hingga 30 juta dan menjana pendapatan daripada pasaran antarabangsa kembali pada kadar 80% tahun 2019 pada 1.5 trilion baht bersedia untuk menyasarkan jumlah sasaran sebanyak 2.38 trilion baht kerajaan Thailand memberi kepentingan dan fokus kepada pengurusan maklumat palsu melalui media dalam talian terutamanya berita palsu yang menimbulkan panik dan kerosakan kepada rakyat dan orang ramai secara am. Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat mendedahkan bahawa pusat anti berita palsu telah beroperasi selama empat tahun berturut-turut. Pada masa ini terdapat masalah penipuan dalam talian dan termasuk masalah pusat panggilan tepat pada masanya akan mempercepatkan penggunaan teknologi untuk mencegah dan menyekat penipuan dalam talian dan pusat pendaftaran penipuan bersama-sama dengan menyelaraskan 300 agensi untuk memantau dan menyebarkan berita yang tepat kepada orang ramai, baik sektor awam, swasta dan rakyat. Fasa seterusnya pusat anti berita palsu tindakannya mesti disegerakan seperti pertama menubuhkan pusat perintah pasukan petugas untuk menyekat secara proaktif menangani masalah jenayah dalam talian penipuan keawangan dan bahaya dalam talian. Itu menyebabkan ramai orang tertipu dan mempunyai nilai kerusakan sangat tinggi dan penipuan sedemikian menjejaskan orang ramai secara amnya dan merupakan bahaya serius kepada sistem ekonomi negara. Contohnya, pada masa ini terdapat logo palsu agensi kerajaan laman web palsu menyamar sebagai pegawai kerajaan dan sebagainya kedua menggunakan teknologi data analisis dan AI untuk meningkatkan ketelusan, kesaksamaan dan maklumat yang tepat untuk orang ramai dalam menyemak dan menapis maklumat mengenai pelbagai isu menjadi tepat dan terkini dengan ajara dan boleh menganalisis tingkah laku mereka yang berkongsi berita palsu dengan menggunakan sistem AI supaya rakyat boleh menyemak berita melalui laman web pusat anti berita palsu. Sama ada ia sepadan atau tidak dengan pangkalan data, sistem boleh menunjukkan hasil pengesahan yang dihantar sepadan dengan pangkalan berapa peratus. Contohnya daripada pautan yang dihantar, ia sepadan dengan pangkalan data berita palsu 70 peratus dipaparkan sebagai sorotan bahawa perkataan manakah yang betul atau tidak dipanggil anti-fake news center search AI yang boleh memberikan maklumat semasa mencari berita yang berkaitan dan hasilnya boleh dipaparkan sebagai data ketika mencipta vaksin cyber untuk kumpulan risiko tinggi yang berkemungkinan tertipu termasuk kumpulan belia, pelajar dan warga tua harus mewujudkan kesedaran dan tahu bagaimana untuk menyedari sekiranya terdapat aktiviti pendidikan yang sesuai menyiasat dan mencegah berita palsu atau pelbagai maklumat palsu untuk orang di sekeliling mereka dan orang dalam komuniti mereka sendiri dan mewujudkan budaya menerima maklumat secara kritis sebelum menerbitkan atau memajukannya di internet bertujuan untuk meningkatkan imuniti supaya orang ramai tidak terpengaruh dengan berita palsu dan supaya mereka tidak menjadi mangsa penipuan dalam talian. Pada masa ini, AI adalah tren dunia yang semua orang tonton, khususnya pencipta AI atau generatif AI. Sebahagian AI yang mempunyai keupayaan untuk mencipta pelbagai perkara daripada set data sedia ada. Sama ada image video, audio seperti chat PGT atau Mid Journey, Thailand telah membangunkan generatif AI gaya Thai seperti OpenThai GPT. Dapat kerjasama antara pusat elektronik dan teknologi komputer negara bersama Persatuan Kepintaran Buatan Thailand, Persatuan Usahawan Kepintaran Buatan Thailand dan Agensi Rangkaian Rakan Kongsi. Tujuannya untuk mencipta chatbot yang boleh bercakap dan menggunakan pangkalan data yang mengandungi bahasa Thai dan baru-baru ini institusi teknologi King Mongkut Lat Gerbang, sebuah universiti terkemuka di Thailand, menganjurkan KMITL Gen EDD 2023 membuka kursus generatif AI dan design thinking for entrepreneur daripada platform IBM skill build untuk memenuhi keperluan lima kemahiran. Pertama pelajar KMITL ingin belajar seperti kemahiran digital, komunikasi digital, komputer dan kecerdasan buatan, kepimpinan dan menyelesaikan masalah dan keusahawanan inovatif yang selaras dengan kemahiran buruh. KMITL mendedahkan bahawa universiti telah menumpukan usaha membangunkan kaedah pengajaran moden bagi memperkukuhkan kemahiran insaniah mengikut keperluan pelajar dan pengguna. Bagi memperkukuhkan kemahiran insaniah mengikut keperluan pelajar dan pengguna siswaza menganjurkan kursus latihan dalam bentuk pengumpulan kredit untuk pelajar dianjurkan KMITL Gen EDD 2023 untuk pelajar mempelajari dan memahami tajuk kajian bertukar pengalaman dan menghebahkan kursus kepada pelajar. Ia adalah garis panduan untuk memutuskan kursus pengajian yang bersesuai dengan keperluan. Utamanya mata pelajaran yang berkaitan dengan teknologi, KMITL memberitahu bahawa lima kemahiran terbaik yang ingin dipelajari oleh pelajar ialah kemahiran digital, komunikasi digital, komputer dan kecerdasan buatan, kepimpinan dan penyelesaian masalah dan menjadi usahawan inovatif yang konsisten dengan kemahiran boroh yang kini mendapat permintaan di pasaran. Oleh itu, KMITL telah bekerjasama dengan IBM, IBM Thailand untuk membangunkan kurikulum untuk pembelajaran kemahiran digital. Generative AI dan Design Thinking for Entrepreneur daripada platform IBM Skillbuild Institusi Pembelajaran Sepanjang Hayat King Mongkut untuk menyediakan pelajar dengan pengetahuan dan kemahiran yang diperlukan bagi mereka yang berminat untuk bekerja bidang digital melalui platform seperti latihan untuk membangunkan pengetahuan dan kemahiran yang berkaitan dengan komputer dan AI, pengekodan dan keselamatan cyber. Ia boleh dipelajari oleh kedua-dua pelajar dan pelajar sekolah menengah yang ingin belajar di universiti untuk memajukan kreditnya, melanjutkan pelajaran. Selain dari itu, KMITL juga berpeluang mengadakan pertemuan dengan syarikat IBM Asia Pacific di Singapura, membuka kursus latihan jangka pendek berbentuk block course untuk sektor industri. Usahawan buruh di kawasan EEC telah meningkat. Minggu lepas, Bangkok menganjurkan aktiviti Bangkok Car Free Day 2023 halangan peluang masa depan berkempen agar orang ramai menggunakan bas awam dan memilih pengangkutan yang tidak menimbulkan pencemaran untuk menjimatkan tenaga dan meningkatkan tahap kualiti udara untuk rakyat Bangkok dengan mengetuai perarakan berbasikal mengelilingi bandar Bangkok telah menjemput wakil dari PBB dan misi diplomatik lebih dari 20 negara untuk menyertai aktiviti itu. Demikian juga Cachar Sitiphan Gubernur Bangkok berkata bahawa beliau tidak mahu Bangkok hanya menggalakkan aktiviti Car Free Day tetapi mahu Car Free Every Day termasuk menetapkan sasaran untuk mengurangkan gas rumah hijau, mengurangkan penggunaan tenaga, pencemaran daripada pengangkutan, meningkatkan ruang kerja atau pengurusan sisa. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di kelompok dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1250 GMT.